Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembalikan kelas kita pada pagi ini dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami dan kasihilah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami di masa kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat untuk diri kami, keluarga kami, agama kami, bangsa kami dan negara kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang bersyukur. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah SWT. Pada pagi ini kita dapat meneruskan kelas kita untuk minggu yang ke-8 . Okey, tapi nampak macam baru ada beberapa orang ni. Okey, tak apalah, walau bagaimanapun kita kena teruskan kelas kita juga. Okey, jadi pada kelas yang lepas kita telah berbincang dalam kelas tutorial kita pada hari Rabu. Dan kita telah cover beberapa topik lah. Antaranya adalah topik on fair value adjustment . Topik on fair value adjustment. Jadi kita lihat sedikit ulangan dia. Fair value adjustment. So basically fair value adjustment tu adalah perkara yang berkaitan dengan asset revaluation reserve. Okay. Berkaitan dengan asset revaluation reserve. Dan asset revaluation reserve ni maknanya dia ada dua keadaan ataupun dua kemungkinan. Yang pertama revaluation surplus dan yang kedua adalah revaluation deficit. Okey. Kemudian untuk revaluation surplus dan juga revaluation deficit ni ada dua keadaan juga. Keadaan yang pertama adalah revaluation of depreciable asset. Jadi kalau revaluation of depreciable asset ni maknanya bila berlaku revaluation ada satu lagi implication terhadap revaluation tu, iaitu sama ada depreciation tu over provided ataupun under provided. Okay, depreciation over provided ataupun under provided. Manakala sekiranya ia adalah non-depreciable asset seperti land, maka dia tidak ada element of depreciation. Okay, dan kita telah discuss satu example, iaitu example 7. So dalam example 7 tu kita dah tunjuklah macam mana caranya kita nak calculate the amount of revaluation. Okay, kemudian kita calculate juga the amount of difference in depreciation. So dalam case yang tersebut, depreciation adalah under provided depreciation sebanyak 20,000, sorry 10,000. Jadi bila berlakunya under depreciated ataupun under provided depreciation, maka dia akan mengubah kita punya profit, kita punya group retained profit dan juga non controlling interest. Non controlling interest akan berubah. Group retain profit akan berubah disebabkan oleh under provided ataupun over provided depreciation tu. Jadi bila kita adjust dalam kita punya subsidiary punya retain profit, kita nampak kat sini ada under provided depreciation menyebabkan profit dia telah berkurang, dan kesan daripada profit berkurang tadi adalah berkurangnya group retain profit yang boleh diagihkan. Dan juga non-controlling interest pun berkurangan lah.
Okey, berbanding dengan kalau tak ada under provided depreciation, di sini dia punya profit adalah 100,000. So kalau sini 100,000, di sini kita akan ada 90,000 dan di sini ada 10,000. Okey. Jadi kita punya profit profit at the end of the year telah berkurangan dan juga non control interest at the end of the year telah berkurangan jugalah. Okey. Kemudian kita tengok apa kesan dia terhadap kita punya consolidated statement of financial position. Okey. Jadi consolidated statement of financial position kita pun berkuranganlah. Dari segi retained profit, retained profit berkurangan dan non-controlling interest pun berkurangan kat sinilah. Dua item ni telah berkurangan. Okey. Kita lihat kat sini dia punya consolidation journal entries yang kita dah buat pada hari itu, iaitu debit ordinary share capital of S, debit retained profit of S, debit asset revaluation reserve for land, building as well as brand, debit goodwill, credit investment in S dan juga credit non-controlling interest. So kita dah sampai ke sini ke muka surat ini pada kelas pada hari Rabu yang lepas. Okey. Jadi pada hari ini kita nak sambung dengan on subsequent date fair value adjustment on subsequent date. So fair value adjustment on subsequent date ni apa maksudnya? Sama juga sebenarnya, dia adalah revaluation, tetapi revaluation tu berlaku pada tarikh-tarikh selepas acquisition date. Jadi sekiranya ada revaluation surplus tadi menjadi comprehensive income. Menjadi comprehensive income untuk yang kita panggil sebagai post acquisition comprehensive income. Ataupun dalam reserve dia kita panggil post acquisition reserve. Post acquisition reserve. Okay, change in fair value after the acquisition date are post acquisition gain or loss and are treated in accordance with MFRS 116 property, plant, equipment, and the non-control interest will be allocated with its share of post-acquisition changes in the fair value of non-current asset. Okay, jadi maknanya apa-apa saja perubahan sama ada deficit ataupun surplus on revaluation, kita akan treat dengan menggunakan MFRS 116. Okay, MFRS 116, property, plant and equipment. Okay, jadi tidak ada apa-apa tambahan untuk yang ini. Okay, tidak ada apa-apa tambahan. Cuma sebagai maklumat tambahan, sekiranya ada berlaku fair value changes, fair value changes pada hujung tahun, contohnya acquisition berlaku pada 1 Januari 2021, kemudian pada 31 Disember 2021 ada revaluation surplus. Jadi revaluation surplus yang 2021 31 Disember tu kita anggap dia sebagai post acquisition reserve. Okey, post acquisition reserve. Okey, jadi untuk selepas kita belajar tentang fair value adjustment ni, okey, kita akan share satu soalan untuk kita buat Kita buat sekarang. Jadi sekejap lagi saya akan share soalan dia. Soalan tu adalah soalan daripada buku ya. Soalan daripada buku okey, jadi saya harap awak semua dapat soalan tu. Soalan daripada buku, soalan 16, sorry, soalan 10.11. Chapter 10 lah ya. Soalan 10.11, muka surat 383. Okey, muka surat 383 dan saya rasa pun saya boleh saya show kat sini dia punya tu. Okay.
Okey, jadi masing-masing boleh tengok dulu. Boleh tengok dulu ya. Muka surat 383 tu kita ada soalan 10.11. Saya cuba nak tunjuk kat sini tapi tak boleh. Okey, sekejap. Okay, soalan dia adalah berkaitan dengan... Okey, sekejap ya. Okay, nampak tak soalan ni? Nampak. Okay, nampak ya. Okay, soalan ni... Sekejap, ni kecil sangat lah. Sekejap saya cari gambar yang besar sikit. Okay, yeah. The following a statement of financial position of Hills and Shaw. Yeah, Hills and Shaw as at 30th June X3. Itulah soalan dia, 30th June X3. So kita adalah kat sini dua statement of financial position. Kita ada ordinary share capital. Kita ada ordinary share capital untuk dua company. Yeah. Kat sini nampaknya in ringgit is 1 million. Di sini in ringgit 500,000. Okay, kemudian ada retained profit, opening balance first July X2, 180 and 100. Dan profit for the year 220 and 200. Okay, total equity and liabilities is 1.4 million here and 900,000 here. Okay, asset, investment in Shaw, 300,000 ordinary shares and the consideration transfer is 520,000. Kemudian ada land at cost, ada plant, dan juga ada sundry asset. Okey. Kita lihat apa additional information. Additional information, the ordinary share capital of Hills consists of 200,000 ordinary share. Ya, yeah. Hills ni dia ada 200,000 ordinary share tetapi nilai dia adalah 1 million. Maknanya saham dia bernilai RM5 setiap satu. Okey, itu Hills. Kemudian Shaw consists of 500,000 ordinary shares. Okay, 500,000 maknanya RM1 each lah. Yeah. Hill purchase 300,000 ordinary shares in Shaw on 1st July X2. Jadi dia purchase how many percent? 300,000 daripada 500,000.
How many percent? 60%. Yes, good. 60%. Okay. When is the date? 1st July X2. Sekarang ni 30th Jun X3. Okay, setahun yang lalu. The fair value of land offshore on 1st July X2 was 500,000. Okay, kita tengok kat sini dia punya land at cost 400,000. Okay, tetapi dia punya value adalah fair value on 1st July X2 was 500,000. Shaw did not incorporate the value in its account. Subsequently, the value increased by 50,000. There were no additions or disposal of land during the year. Okay, jadi maknanya revaluation tu berlaku dua kali. Yang pertama adalah revaluation on the date of acquisition increased from 500,000 to 500,000. Kemudian at the end of the year increase further another time. Okay. Increase further another time sebanyak 50,000. Okay, 50,000. Jadi naik sebanyak dua kalilah. Yang pertama pada tarikh acquisition, yang kedua pada tarikh yang berikutnya. Kemudian C, the fair value of plant offshore was 100,000 more than its carrying amount on 1st July. Plant ni, plant 200,000, right? Dia kata 100,000 more than its carrying amount. Maknanya nilai dia adalah 300,000. The remaining economic life of plant was 5 years on 1st July X2. Okay. Jadi pada tarikh 1 Julai itu dia punya remaining useful life adalah 5 tahun. The group wants to disclose the land at fair value. Goodwill recognized is limited to parent share and goodwill on consolidation is impaired by 20%. Okay. Jadi soalan ni memang soalan yang saya pilih dan sesuai untuk kita buat discussion pada hari ini. Ya, untuk kita buat discussion pada hari ini. Jadi apa yang kita perlu buat pada hari ini adalah yang pertama, okay, macam biasa kita identify who is the acquirer. Okay, who is the acquirer. Kemudian when is the acquisition date. Who is the acquirer kita tahu. Ya, kat sini Hills is the acquirer. Kemudian when is the acquisition date. Acquisition date is on 1st July X2. Okay. Kemudian kita list down the fair value of net asset of S. Okay. So fair value of net asset of S kat sini comprise of apa? Fair value of net asset of S comprise of what? Number one, ordinary share. Lagi? Number two? Retain profit. Yes, retain profit how much? $100,000. Yes, $100,000. Next, what else? ARR. ARR of how many thousand? Land. ARR of land. How many thousand? 150,000. 100,000 dulu ya. Sebab ni subsequently ni maknanya selepas daripada itu, ya. The fair value on 1st July is 500,000. It means increased by 100,000 only. Subsequently ni kemudian lah. Kemudian ni dah dikira sebagai post acquisition. Okay, kemudian kita ada satu lagi ARR on plant. ARR on plant 100,000 more than its carrying value. So kita dalam senarai fair value of an asset, kita ada ordinary share capital. Kita ada retained profit on 1st July X2. Yang ketiga, kita ada ARR on land. Yang keempat, kita ada ARR on plant. Jadi ada empat item. Okay. So, daripada situ kita boleh calculate kita punya goodwill. Okay. Jadi boleh tak saya bagi masa selama 10 minit untuk dapatkan goodwill? Kemudian kita akan buat sama-sama. Boleh? Boleh ya? Okay, I give you 10 minutes to calculate the goodwill. So, kita dah tahu dah apa item nak masuk dalam goodwill. Consideration transfer dia adalah yang ini. 520, consideration transfer. Kemudian, fair value of net asset kita baru sebut tadi. Kemudian, percentage of holding is 60%. Percentage of non-controlling interest is 40%. So, daripada all the information yang ada tu,
kita dah boleh calculate dah kita punya goodwill. Okay, so 10 minit ni saya bagi 832 hingga 842. Lepas tu kita akan discuss keseluruhan jawapan dia. Okay.
Okay, dapat tak goodwill tu? Ada yang dapat goodwill? Ada yang dah dapat goodwill? Ada tak sesiapa yang dah dapat calculate goodwill? Sekejap, sir. Okay. Okey, macam mana? Ada yang dapat jawapan? Don't worry, please tell me your answer. Consideration transfer RM520,000. Itu fair value of net asset. Ordinary share. Retained profit. ARR ada 2, lepas tu totalkan, lepas tu dapatkan non-controlling interest, dapat tak? Okey, siapa yang dapat jawapan? Goodwill 40. Okey. Consideration transfer ataupun investment at cost 520. Kemudian fair value of net asset. Ordinary share 500.
retained earning 100, fair value of land 100, fair value of land 100, total 800. Okay. Kemudian kita dapatkan non-controlling interest 40% of 800, 320. 520 campur 320 sama dengan 840. Compare dengan 800, kita dapat 40. Kemudian ada impairment sebanyak 20%. Impairment 20% sama dengan 8,000. Dan bakinya adalah ya 32,000. Okey, semua dapat ni? Nampak, sir. Okey. So kita teruskan dengan dia punya jawapan yang seterusnya. Jadi kat sini kita ada satu subsidiary, yang mana subsidiary itu kita acquire pada satu hari bulan Julai X2 ya. Satu hari bulan Julai X2. Jadi kita dah dapat dia punya non-controlling interest tadi 320. Okey. Kemudian untuk retain profit for the year. Ya, retain profit for the year ada berapa? Okey. Jadi yang ni kita akan simplify lah calculation of yang schedule tu kita akan buat yang simple je, simplified. Kita dapatkan non-controlling interest ya, non-controlling interest. Dan controlling interest on the date of acquisition sebanyak 320. Okay. Dan kita campur dengan retained earning untuk tahun. Untuk tahun semasa lah retained earning tu. 200 ya. Retained earning tahun semasa 200. Tolak dengan depreciation sebanyak 20. Under provided depreciation sebanyak 20. Jadi bakinya adalah 72. Okey, kali 40% dulu eh. Kali 40% sama dengan 72. Okey. Dan kita ada post acquisition fair value adjustment. Kita ingat tadi kita ada ARR lagi pada hujung tahun kan? Pada tahun semasa kita ada ARR sebanyak 50. Jadi ARR 50 tadi kita kali dengan 40% dapatlah sebanyak 20 untuk non-controlling interest. So bila kita campur semua sekali, 320 plus 72 plus 20 equal to 412. So 412 ni adalah non-controlling interest. Okay, seterusnya kita akan buat consolidated statement of financial position as at 30 June X3. Okay, bermula dengan yang pertamanya adalah non-current asset. Ya, yeah, non-current asset kita ada land tadi. Okay, kita ada land. Land sebanyak 550. Macam mana dapat 550 tadi? Land ni ada revaluation kan sebanyak 100. Jadi kita campurkan land of the parent. Okay, campur dengan land of the subsidiary kalau ada. Jadi memang adalah land of subsidiary tadi kita revalue dia. Okay, daripada 400 jadi 500, kemudian tambah lagi dengan 50. Okay. Jadi 550 ni dapat daripada mana? Ini adalah land of subsidiary yang 400 tadi. 400 plus 100 revaluation on acquisition date plus 50 subsequent revaluation. Okey, kemudian kita ada plan ya. Kita ada plan of the parent, plan plus plan of the subsidiary. Okey, plan of the parent plus plan of the subsidiary 100 plus 200. Okay, 100 plus 200. Kemudian kita campur dengan revaluation of plan tadi. Revaluation of plan sebanyak 100,000. Dan juga under provided depreciation of plan sebanyak 20,000. Okay, so totally adalah 420,000. 420,000, okay. Dan sundry asset, kita campurkan sundry asset of the parent dan sundry asset of the subsidiary, kita akan lihat adalah 1040 dan baki goodwill adalah 32. Next, ordinary share capital. Ordinary share capital of parent only. Revaluation reserve. Okay, kita ingat tadi ada satu revaluation berlaku on subsequent date, iaitu revaluation sebanyak 50,000 kali dengan percentage of holding 60%, kita dapat 30 kat situ. Dan last sekali, group retained profit. Okay, group retained profit comprise of retained profit of the parent.
Yeah, retained profit of the parent sebanyak 400. Campur dengan retained profit of the subsidiary 200 for the year. Tolak dengan under provided depreciation sebanyak 20. Okay, kali 60%. Okay, kalau NCI tadi kita kali dengan 40%. Untuk parent pula kita kali dengan 60%. Okay, kali dengan 60%. Okay, kemudian kita ada non-controlling interest. Kita ada non-controlling interest. Non-controlling interest, okay, non-controlling interest yang asal tadi berdasarkan kepada, itu kita dah calculate tadilah kat bawah kan, non-controlling interest 412. Kemudian last sekali adalah non-current liability debenture sebanyak 100. Non-current liability debenture sebanyak 100. Okay, so boleh tengoklah jawapan ni. Okay, so kita teruskan dengan kita punya lecture hari ini. Kita dah buat satu soalan, kita teruskan dengan lecture hari ini. Okay, so kita akan teruskan dengan intercompany balances and transactions. Intercompany balances and transactions. Itu adalah kita nak belajar pada hari ini, intercompany balances and transactions. Okay, apakah yang dimaksudkan sebagai balances and transactions? Balances and transactions including loans, receivables, payables, current accounts, bills payable, bills receivable, interest payable, interest receivable, dividend payable, dividend receivable. Inilah yang kita panggil sebagai intercompany balances and transaction. Intercompany balances and transaction. So, intercompany balances and transaction ni berlaku, bagaimana dia berlaku? Contohnya loans. Loans, it can be the parent ataupun S gives loan to S. Jadi parent bagi pinjaman kepada subsidiary. Apa maknanya? Maknanya subsidiary meminjam daripada parent. So in their account balance, okay, in parent, parent ada satu asset yang dipanggil loan to subsidiary. Manakala subsidiary pula dia ada satu liability yang dipanggil loan from parent. Itu contoh loan. Kalau contoh loan, maknanya parent bagi pinjaman kepada subsidiary. Dalam akaun masing-masing, dalam akaun parent, dia ada loan to subsidiary. Dalam akaun subsidiary ada loan from parent. Okey, itu contoh loan. Macam mana pula dengan receivables? Receivables ni, dia berlaku apabila adanya jual dan beli inventory. Okey, jual dan beli inventory. So, katalah subsidiary jual inventory kepada parent. Okey, subsidiary jual inventory kepada parent secara kredit. Jadi bila jual secara kredit, maka kita akan debit receivable, credit sales. So receivables tadi, receivables tu dikira sebagai intercompany balance. Sale tadi sebagai intercompany transaction. Dia punya receivable adalah intercompany balance. Yang mana di dalam subsidiary dia ada account receivable. Okay, receivable from parent.
Dalam account parent pula, dia ada account payable to subsidiary. Jadi begitu juga dengan yang lain-lain, current account. Current account ni adalah payment on behalf. Ya, payment on behalf. Lepas tu ada pula bills payable, receivable, interest payable, receivable, dividend payable dan receivable. Okay, kita tengok daripada nombor 4 tadi, kita tengok yang pertama, items in transit, that is cash or net asset, eh? Cash or other assets remitted by one party but not received by another party at the date of statement of financial position. Okay, jadi yang ni kita boleh tengok, ya, kita boleh tengok item in transit ni daripada pelbagai sudut lah. Okay, kita boleh tengok daripada pelbagai sudut, eh, sekurang-kurangnya dua sudut lah, iaitu yang pertama cash in transit. Okay, so cash in transit ni macam mana dia boleh berlaku? Dia boleh berlaku dalam keadaan macam ni lah. Katakan loan ni tadi kan, the parent provide loan to subsidiary 100,000. Ya, yeah, parent bagi pinjam kepada subsidiary sebanyak 100,000. Jadi dalam account parent dia ada loan to subsidiary 100,000. Dalam subsidiary dia ada loan from parent sebanyak 100,000. So apa yang berlaku selepas tu? Subsidiary pun bayar kepada parent sebanyak 10,000. Dia bayar installment, eh, dia bayar installment 10,000. Subsidiary bayar kepada parent 10,000 pada 28 hari bulan Disember. Okey, tetapi parent tak terima sehinggalah 31 Disember. Jadi bila dia terima? Dia terima pada 5 hari bulan Januari tahun depan. Dia terima pada 5 Januari tahun depan. So apa yang berlaku kepada duit yang dibayar oleh subsidiary kepada parent untuk bayar balik dia punya loan tu? Duit tak sampai lagi. Okey, bagi subsidiary, subsidiary dah bayar. Tapi bagi parent, parent belum terima. So itu kita anggap sebagai cash in transit. Okey, cash in transit. Subsidiary dah bayar tapi belum sampai kepada parent lagi. Okey. So kemudian kita tengok kat situ ada B, ya, yeah? Receivable and factoring of receivable. Okay, B adalah receivable and factoring of receivable. Kita akan tengok illustration 373. Kemudian on current account kita akan tengok note in page 374. Kemudian bills receivable payable kita akan tengok note 10.8.4. Di muka surat 374 dan juga illustration in page 374. Example 14 page 375. Okay. Jadi semua example ni kita boleh tengok. Yang pertama, mula-mula kita tengok apa yang ada dalam illustration kita. Okay. Kita tengok buku surat 373. Okay, buku surat 373 adalah berkaitan dengan receivables and factoring of receivables. Receivables and factoring of receivables. Okay, receivable and factoring of receivable ni kita boleh tengok dekat muka surat 373. Saya dah ulang-ulang dah muka surat tu. Okay, jadi apakah dia sebenarnya receivable ni? Okay, so factoring of receivable. At times, receivable due from members within the group may be factored. The amount outstanding to the party outside the group is a liability. The unfactored amount is cancelled. Okay, jadi apakah yang sebenarnya berlaku? Apakah sebenarnya itu factoring? Okay, factoring tu apa? Factoring ni maknanya kita jual kita punya receivable kepada pihak yang ketiga. Kita jual kita punya receivable kepada pihak yang ketiga. So pihak yang ketiga akan membayar kepada kita lah. Jadi kalau katakan kita ada account receivable, kita jual sebahagian account receivable kita kepada factoring house. Okay, factoring house akan bayar kita duit lah. Kemudian account receivable tadi menjadi milik factoring house.
menjadi milik factoring house, dan factoring house lah yang akan kutip duit tu daripada customer kita. Okay, so kalaulah customer kita tadi tu adalah subsidiary, jadi mula-mula kita jual kepada subsidiary pada harga RM100,000 contohnya. Ya, debit account receivable, credit sales. So debit account receivable tadi akan kekal selagi mana subsidiary tak bayar lagi. Tunggu, subsidiary tak bayar. Bila kita tanya, bila nak bayar? Alamak, tak ada duit lah sekarang ni. Boleh tangguh lagi tak? Jadi maknanya, disebabkan oleh alasan-alasan yang diberikan tadi, maka parent dia tak dapatlah nak collect duit daripada subsidiary sebanyak RM100,000. So, apakah pilihan yang ada kepada parent? Parent kata, okeylah, kalau you tak mampu bayar sekarang ni, saya akan jual receivable ni kepada factoring house. Saya jual receivable ni kepada factoring house. Nanti factoring house akan kutip daripada awak lah. Okay. Saya nak jual ni sebab saya nak guna duit. Saya nak bayar gaji pekerja saya. Okay. Jadi, penjualan receivable tadi pun berlaku dan factoring house telah membayar kepada parent lah untuk jumlah receivable yang dijual oleh parent kepada factoring house. Okay. Jadi persoalan sekarang ni, adakah receivable tadi masih berkaitan di antara parent dengan subsidiary? Jawapan dia tidak berkaitan. Tidak lagi berkaitan sebab receivable tu dah tak ada. Receivable dah tak ada. Dah receive. Receive from factoring house. Jadi relationship hanya berlaku di antara subsidiary dengan factoring house. Okey. Tapi kadang-kadang kita tak jual semua, kita jual setakat apa yang kita perlu saja. Katakan 100,000 tadi kan receivable, kita jual 50,000 saja. Another 50,000 kita biarkan, kita tak jual, kita tunggulah subsidiary kita bayar. Okey. Jadi tunggu, kita nak tunggu apa subsidiary bayar sampailah pada hujung tahun, hujung tahun 31 Disember. So bila sampai 31 Disember masih ada lagi baki di kalangan receivable tadi masih ada lagi baki sebanyak RM50,000 yang sepatutnya diterima daripada subsidiary tapi subsidiary tak bayar lagi. Okey. Jadi apa yang perlu dibuat untuk consolidated financial statement? Okey, yang perlu dibuat adalah amount yang sebanyak RM50,000 tadi dikira sebagai intercompany balance. So bila intercompany balance ni maknanya kita kena eliminate. So elimination di dua tempat. Dalam account receivable kita kena tolak RM50,000, dalam account payable kita tolak RM50,000. Sebab itu dikira sebagai intercompany balances. Okey, intercompany balances. So dalam illustration muka surat 373 ni, the following intragroup balances appear in the statement of financial position of parent and subsidiary. Okay, jadi dalam illustration ni ada tiga perkara ataupun tiga event yang mana tiga event tadi adalah intragroup balances. A, the parent lend 100,000 to the subsidiary. Parent memberi pinjam 100,000 kepada subsidiary. The subsidiary remitted 20,000 to the parent at the end of the year, but the latter only received the money at the beginning of the following year. Okay, parent memberi pinjam sebanyak 100,000. Okay, kemudian subsidiary telah bayar 20,000. Patutnya baki tinggal 80,000. Tetapi bayaran yang dibuat oleh subsidiary tadi tak sampai kepada parent sehinggalah hujung tahun. Bila dia sampai? Dia sampai pada awal tahun depan. Okay, jadi kes yang pertama ini dipanggil sebagai cash in transit. Cash in transit. Jadi macam mana caranya kita nak trade cash in transit ni dalam kita punya consolidated statement of financial position? Apa yang kita perlu buat? Kita perlu debit loan from parent. Kita kena debit loan from parent sebanyak RM80,000. Kemudian kita debit cash in transit RM20,000 dan credit loan to subsidiary RM100,000. Itu yang perlu kita buat. Maknanya kita kena eliminate the intercompany balances.
Ya, kita kena eliminate intercompany balances tadi dengan cara debiting loan from parent, debiting cash in transit dan crediting loan to subsidiary. So yang ini, ini adalah illustration illustration 10.8.2. Okey. Maknanya dekat situ 10.8.2 itu kejapnya. Okey, jadi kat sini ni ada debit loan. Ya. Yeah. Debit loan to loan from subsidiary from parent. Debit loan from H. Okey, sebanyak 80,000. Dan debit cash in transit. Okey, sebanyak 20,000. Dan kita kredit. Jadi berdasarkan kepada kes tadi, okay, parent memberi pinjaman sebanyak RM100,000, kemudian subsidiary dah bayar sebanyak RM20,000 tapi tak sampai lagi. So untuk consolidation purpose, kita kena debit loan from H RM80,000, debit cash in transit RM20,000 dan credit loan to S sebanyak RM100,000. Maknanya kita eliminate keseluruhannya. Jadi apakah yang tinggal? Yang tinggal adalah cash in transit nanti sebanyak RM20,000. Okay, itu isu yang pertama, iaitu items in transit. Okey. Kemudian yang kedua, yang keduanya adalah B. B berkaitan dengan bills receivable, ya. Yeah. B berkaitan dengan bills receivable. Okey, the bills payable. The bills payable of subsidiary of 25,000 are due to the parent. The parent has factored 10,000 of the bill. Okey. Jadi ada bill payable sebanyak 25,000. Maknanya subsidiary kena bayar kepada parent dalam masa terdekat ni sebanyak 10,000. Tetapi parent, ya, yeah, parent ni tak boleh nak tunggu. Yang parent tak boleh nak tunggu, dia nak guna duit RM10,000. Nak tunggu RM25,000, lambat lagi nak bayar, dia nak guna duit RM10,000. Lalu dia jual lah dia punya bill payable, sorry, dia jual dia punya bill receivable sebanyak RM10,000. The parent has factored RM10,000. Jadi dia telah factor kan sebanyak RM10,000. Dia dah telah jual sebanyak RM10,000 daripada total sebanyak RM25,000 tadi. Jadi berapakah baki yang tinggal? Baki yang tinggal adalah RM15,000. So RM15,000 tu kita akan eliminate. Okay. So RM15,000 kita akan eliminate. Jadi kita akan tengok sekejap lagi macam mana caranya dia nak selesaikan masalah ni for the purpose of consolidation. Yeah. For the purpose of consolidation, kita nak tengok macam mana dia selesaikan masalah ni. Okay, so for the purpose of consolidation, kita tengok yang B ni, eh. Untuk B, okay, untuk B tadi, apakah jawapannya? Kita debit bill payable, credit bill receivable. Debit bills payable. Debit bills payable sebanyak RM15,000
dan kita kredit sales receivable. Banyak RM15,000. Okey. Inilah caranya untuk kita solvekan masalah tadi. Ya. Yeah. Kita solvekan masalah tadi for the purpose of consolidation, kita kena buat itulah, ya. Yeah. Maksudnya kita kena eliminate amount tu. Debit, bills payable dan kredit, bills receivable. Baki yang belum dijual. Kan? Asalnya 25,000. Kemudian 10,000 telah dijual, bakinya 15,000. So kita akan debit 15,000. Ya, yeah, debit bills payable 15,000 and kredit bills receivable 15,000. Okey. Perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga ataupun event yang ketiga. Event yang ketiga, trade receivable of 17,000 of the parent are receivable from subsidiary. Trade receivable of 17,000 of the parent are receivable from the subsidiary. They include 8,000 for inventory sent by the parent on 30th December X4, which was not received by the subsidiary until 11 January XY. Okay. Jadi ada bills receivable sebanyak, ada trade receivable sebanyak 17,000. Dalam 17,000 ni termasuklah goods yang dihantar oleh parent kepada subsidiary pada tarikh 30 Disember. Tetapi belum lagi diterima oleh subsidiary pada 11 Januari. Sehinggalah 11 Januari belum terima lagi. Okey, jadi apa yang berlaku di sini? Okey, ada intercompany balances sebanyak 17,000. Maknanya dalam parent ada trade receivable 17,000. Dalam subsidiary ada trade payable sebanyak 12,000 saja. Sebab subsidiary belum terima lagi goods sebanyak 5,000. Ya. Yeah. Goods sebanyak 5,000 belum terima lagi. 8,000. Ya. Yeah. Okey, saya ulang balik. Trade receivable sebanyak 17,000 dalam account parent. Manakala dalam akaun subsidiary, okay, trade payable hanyalah sebanyak 9,000. Okay, 9,000 sebab termasuk di dalam 17,000 tu adalah 8,000. Okay, inventory yang dihantar pada akhir tahun iaitu 30 Disember X4 yang belum diterima lagi. Jadi kita belum terima inventory daripada parent. Macam mana kita nak catat sebagai akaun payable, kan? Okay, jadi parent dia dah catat sebagai account receivable. Tetapi subsidiary tak bolehlah catat sebagai account payable sebab tak terima lagi. Okay, jadi kedua-duanya betul. Parent pun betul, sebab dia dah send. Subsidiary pun betul sebab dia belum terima lagi. Jadi macam mana? Apa yang kita perlu buat? Yang kita perlu buat kat sini adalah kita kena debit trade payable sebanyak 9,000. Trade payable of subsidiary 9,000. Sebab dia hanya ada intercompany balance sebanyak 9,000. Kemudian kita akan debit pula inventory 8,000. Dan kita akan credit trade receivable sebanyak 17,000. Itulah caranya untuk kita selesaikan masalah intercompany trade receivable dan payable ini, ya. Yeah. Credit apa tadi? Credit trade receivable. Okay. Credit trade receivable. Okey, jadi saya akan tuliskan kat sini. Sebenarnya ada dalam buku, ya. Jadi siapa ada buku boleh refer pada buku lah, ya.
Dan saya pun tak ada catat semua sekali kat sini. Ada sebahagian saja yang saya catat kat sini. Okay. Kita akan debit trade payable. Trade payable of S ni. Trade payable of S. Dia kata saya tak terima lagi. Macam mana saya nak catat? Jadi trade payable of S ada 9,000 saja. Okay. Kemudian kita akan debit inventory. Debit inventory ni yang barulah 8,000. Dan kita akan kredit trade receivable. Okay, sebanyak 17,000. So trade receivable ni adalah trade receivable of the parent lah ya. Okay. Okay. Okay, so itulah tiga keadaan. Jadi lepas tu kita boleh tengok example ni. Kita tengok example. Example 14 ni. Example 14 ni ada dalam buku. Dalam example 14. So inilah cerita dia. In page 375. Page 375. So given below are the statements of financial position of S and its subsidiary S as at 31st December X8. Jadi kalau awak nampak kat sini ada warna merah, warna hijau, warna kuning, okey. Yang saya buat di sini apakah tujuannya supaya kita dapat fokus, Kita dapat fokus. Kita dapat fokus kepada perkara-perkara tertentu, Okey, yang pertamanya kita ada kat sini investment in subsidiary at cost amounting to 100,000. Amounting to 100,000. Jadi investment yang dibuat oleh H di dalam S ni sebanyak 100,000 saja. Sedangkan total asset dia banyak tu 750,000. Okey. Kemudian kenapa saya hijaukan inventory, trade receivable, bill receivable, loan to S semua ni? Sebab ini adalah event-event yang ada intercompany transaction and balances. Begitu juga dengan yang di bawah ni. Yang di bawah ni kita ada sebanyak trade payable, bills receivable, bills payable, loan from Edge, dan juga ada item lain ni iaitu ada berapa tu item? Kita ada 3 item. Kita ada 3 item untuk liability dan 4 item untuk asset. Okay. Jadi fokus dalam example 14 ni hanyalah untuk intercompany transaction and balances. Kita nampak kat sini ya. Jadi kalau trade receivable tu lawan dia trade payable. Bills receivable lawan dia bills payable. Loan to S lawan dia loan from H. Inventory. Okay, inventory ni kalau kata ada inventory in transit, maka lawan dia adalah receivable dan juga payable. Okay. So kita tengok kat sini. Ordinary share of the parent 600,000. Ordinary share of subsidiary is 100,000. Kemudian retained profit of parent is 120,000. Retained profit of subsidiary is 55,000. Additional information. H acquired 80,000 of 100,000 issued ordinary shares of S on 1st January X8 when the retained profit of S was 15,000. So sekarang ni boleh tak kita tahu H ni acquire berapa persen ordinary share of subsidiary? Berapa persen? 80,000 daripada 100,000 berapa persen? 80. Yes, 80%. Okay, when the profit was 15,000.
Jadi profit pada tarikh acquisition tu sebanyak 15,000. Okey. Terus kepada yang kedua, trade receivable of Ash include include 10,000 due from Ash. Trade receivable of Ash include 10,000 due from Ash. This include amount due for inventory costing 2,500 sent by Ash to Ash on 31st December X8 but received by Ash only 10 January X9. Okey. Jadi dalam trade receivable of Ash ni dia kata okey, S berhutang sebanyak 10,000. Ya. Yeah. Mengikut baki yang ada pada dia, S berhutang sebanyak 10,000. Okey. Dan 10,000 ni adalah termasuk inventory yang baru dihantar pada 31 Disember. So, sebelum dihantar inventory sebanyak 2,500, berapakah bakinya? Bakinya adalah 7,500. Jadi asalnya account receivable tu 7,500, account payable pun 7,500. Tetapi bila dia hantar goods kepada S sebanyak 2,500, account receivable telah meningkat kepada 10,000. Manakala account payable disebabkan goods tadi belum sampai lagi, account payable kekal sebanyak 7,500. Kekal sebanyak 7,500. Jadi okay, macam mana caranya kita nak solve perkara ni? Itu yang pertama, additional information number 2. Kemudian additional information number 3, bills payable of S of 15,000 were drawn in favor of H. Okay, bill payable of S were drawn in favor of H. H has discounted affected 8,000 of these bills. Okay, jadi bills payable ni, bills payable ni adalah maknanya hutang juga ni, hutang ya. Maknanya S berhutang kepada H sebanyak 15,000. Ya. S berhutang kepada H sebanyak 15,000. Were drawn in favor of H. Kemudian apa yang H telah buat? H has discounted ataupun factored 8,000 of the bills. Daripada jumlah 15,000 tadi, 8,000 telah dijual. Jadi baki yang intercompany adalah 15,000 tolak 8,000 sama dengan 7,000. Yang keempat, S had remitted 3,000 on account of the loan from H. H received the remittance on 2 January X9. Okay. Yang ni, isu yang ketiga, S remitted 3,000. Remitted 3,000 on loan. Jadi loan tadi, baki loan ada berapa? Okay, kita tengok loan to S ada 30,000. Loan from S 27,000. Tak sama baki. Patutnya sama. Sebab apa tak sama? Sebabnya S telah bayar sebanyak 3,000 tetapi tak sampai lagi kepada H. Okay, tak sampai. Sebab tu beza dia adalah ada beza sebanyak 3,000. Ya, yeah? Beza sebanyak 3,000 dan 3,000 tadi adalah cash in transit. Kemudian yang kelima, non-controlling interest is measured based on proportion of the fair value of net asset of S. Okay. Required, prepare the consolidated statement of financial position of S and its subsidiary S on 31st December X8. Okay. So, apakah working yang kita perlu buat? First, kita dah nampak kat situ percentage of holding tadi adalah bernilai 80% sebab they acquire 80,000 daripada 100,000 ordinary share. Dan NCID adalah 20%. Next is to calculate the goodwill. To calculate the goodwill. Okay. So calculation of goodwill sama macam yang kita buat untuk soalan 10.11 tadi. Jadi kita akan compare di antara consideration transfer. Okay. Consideration transfer from the question it is 100,000. Okay, consideration transfer adalah 100,000. Kemudian fair value of net asset. Fair value of net asset ni, dalam senarai fair value of net asset, kita ada ordinary share of S 100,000 dan retained profit of S sebanyak 15,000. Jadi totalnya adalah 115,000.
150,000 limit total. Lepas tu, to find the non-controlling interest, kita multiply with 20%. So 20% times 115,000 equal to 23,000. Consideration transferred 100,000 plus non-controlling interest 23,000 equal to 123,000. And this 123,000 is fair value of investment. We compare with fair value of net asset 115,000. And the difference is 8,000. 8,000 is the goodwill. Okay, goodwill on consolidation from investment in S. Okay, jadi kita dah kira dia punya goodwill. Kita dapat goodwill sebanyak 8,000. Next is to eliminate. Yeah, eliminate the intercompany balances. So how to eliminate intercompany balances? Tadi kita ada tiga issue. Kita ada tiga issue. Yang pertama adalah trade receivable dan trade payable. Dia melibatkan tiga account: trade payable, inventory dan trade receivable. Okay. Jadi apa yang kita perlu buat? Trade payable balance of S is only 7,500. Therefore, we have to eliminate 7,500. So macam mana nak eliminate trade payable? Kita kena debit trade payable. Debit trade payable by 7,500. Kemudian we debit inventory for inventory in transit. Debit inventory for inventory in transit 2,500. And lastly, we credit trade receivable of 10,000. Jadi trade receivable of 10,000 tu adalah trade receivable of H. Bagi H, receivable dia adalah 10,000. Bagi S, payable hanyalah 7,500. Sebab inventory masih lagi belum diterima sebanyak 2,500. Okay kelas, are you following? Untuk trade payable ni. Kemudian yang kedua kita ada bills payable. Bills payable tadi. Bills payable in favor of S. Sorry, bill payable of S in favor of H. Sebanyak 15,000. Daripada 15,000, 8,000 telah difaktorkan. Discounted. Discounted ni bukan diberi diskaun ni. Discounted ni maknanya telah dijual. Nah, jadi jangan kita ingat kalau diskaun tu kita bagi diskaun. Siapa nak bagi diskaun 8,000? Dia punya transaction tu cuma 15,000. 15,000 bagi diskaun 8,000 jadi 7,000. Bukan begitu sebenarnya 8,000 tu telah dijual. Ya, 8,000 telah dijual dan bakinya 7,000. So debit bill payable of S 7,000 and credit bills receivable of H amounting to 7,000 juga. Okay, dan last kali untuk example 14 ni, last kali adalah cerita tentang loan. S had remitted 3,000 on account of loan from H. S received the remittance on 2nd January X9. Okay. Jadi apa yang kita perlu buat? Kita kena debit loan from H. Loan from H. Memang dia kata baki dia 27,000. So, debitlah 27,000. Sebabkan baki dia 27,000, maka debitlah 27,000. Tak salah. Kemudian, kita debit cash in transit 3,000. Dan last kali kita credit loan to S sebanyak 30,000. Jadi inilah caranya untuk kita eliminate intercompany transaction and balances between the parent and the subsidiary. Okay, kita tengok pula analysis of financial statement. Analysis of financial statement carried down. Okay, analysis of financial statement.
kita ada dua kolom. Kolom pertama group retained profit, kolom yang kedua adalah non-controlling interest. Okay, so untuk group retained profit, the non-controlling interest on the date of acquisition is as per calculated in goodwill amounting to 23,000. Okay, 23,000. Kemudian kita analyze retained profit of S, get it down. From the question, the retained profit of S is 55,000. Then we minus retained profit on the date of acquisition, 15,000, leaving 40,000 as post-acquisition retained profit carried down of S. And out of this 40,000, out of this 40,000, 80% will be attributed to group retained profit and 20% to non-controlling interest. Okay, 80% akan pergi kepada group retained profit, 20% akan pergi kepada non-controlling interest. Okay, seterusnya kita ada retained profit of H. Carried down from the question is 120,000. Okay, 120,000. Kemudian tidak ada apa-apa adjustment di sini. 120,000 terus kita bawa ke dalam group retained profit. Okay, so at the end of the year, 31st December X8, the total group retained profit is 32 minus 120. It is equal to 152,000. And the non-controlling interest is 23,000 plus 8,000. That is equal to 31,000. And lastly, consolidated statement of financial position as at 31st December X8. Yeah, 31st December X8, kita ada non-current asset. Okay, non-current asset sekarang ni kita campurkan. Non-current asset of the parent and subsidiary. So, non-current asset of parent and subsidiary is 500 plus 200. 500 plus 200. Kemudian goodwill kita tadi, kita ada 8,000. Okay, kemudian inventory. Inventory is parent 50,000, subsidiary 20,000 plus 2,500 tu. Sebab apa kita add back? Sebab apa kita add back 2.5? Sebab 2.5 ni in transit. Dah keluar daripada parent, belum sampai kepada subsidiary. Dia ongoing. Dia pergi daripada satu tempat ke satu tempat. Dah tak ada dalam simpanan holding, tetapi belum sampai ke dalam simpanan subsidiary. So, sebab itulah kita kena campur balik sebab dia in transit. In transit ni. Jadi kita tak ada account khas lah, inventory in transit. Macam cash in transit kita ada. Tapi inventory in transit kita akan debit dekat inventory sahaja. Okay. Kemudian kita ada trade receivable. Kita ada trade receivable. Trade receivable campurkan trade receivable of the parent and subsidiary 30 plus 5. 30 plus 5, tetapi dekat situ ada intercompany balance di antara parent dengan subsidiary sebanyak 10,000. Intercompany balance sebanyak 10,000. So 10,000 tu kita sebenarnya tolak daripada yang 30 tu, bukan tolak daripada yang 5. Ini bermakna dalam trade payable pun, dalam trade payable kita kena tolak juga. Tapi unluckily, the amount is not 10,000, the amount is 7,500. Okay, the amount is 7,500. Jadi kenapa berbeza sebanyak 3,000? Ataupun berbeza sebanyak 2,500? Berbeza sebanyak 2,500 tadi adalah disebabkan oleh goods yang belum lagi diterima. Goods yang belum diterima. Macam ni dia nak catat goods belum terima lagi. Okay. Jadi trade payable adalah 20 campur 30 tolak 7.5. Okay. Manakala kita nampak bills receivable 20 campur 10 tolak. Sorry. Trade receivable 30 campur 5 tolak 10. 30 campur 5 tolak 10. Okay, kemudian kita ada bills receivable. Bills receivable 20 campur 10 tolak 7.
20 parent, 10 subsidiary, 7 adalah intercompany bills. Asalnya 15. Asalnya 15. So, baki yang belum di factorkan, baki yang belum di discountkan, ya, sebanyak 7,000. So, kita kena tolak 7,000. 20 campur 10 tolak 7,000. Manakala dalam bills payable, kita nampak amount yang sama juga, kita tolak sebanyak 7,000. Ya, 10 campur 25 tolak 7,000. Next, bank, ya, bank there is no adjustment. Bank there is no adjustment. 20 campur 2 sama dengan 22. Kemudian kita ada cash in transit. Cash in transit sebanyak 3,000. So cash in transit ni datang daripada mana? Daripada additional information yang keempat. Additional information yang keempat, ya. Iaitu S had remitted 3,000 on account of the loan from H. H received the remittance on 2 January. Jadi 2 January. Jadi sebenarnya kat sini sebenarnya asalnya ada loan to dengan loan from. Loan to dengan loan from, tapi telah menjadi angka kosong. Saya boleh tunjukkan kat sini. Kita insert satu, ya. Insert column. Sorry, insert row above. Okay, salah ni. Patut insert row above. Okay, dekat sini asalnya ada loan to S. Yeah, loan to S ni asalnya ada angka. Asalnya ada angka sebanyak 30,000. Asalnya ada sebanyak 30,000 dan di sini pun asalnya ada, ya, asalnya ada loan from kat sini, ya. Insert row below. Okey, asalnya kat sini pun kita ada loan from H. Asalnya ada loan from S banyak 27,000. Okey. Jadi bila kita eliminate tu, bila kita eliminate, kita debit loan from S 27,000. Kemudian kita debit cash in transit 3,000 dan kita credit, ya, kita credit loan to S. Okey. Jadi loan to S ni kita akan tolak sebanyak 27,000. Tolak 3,000. Sebab tu angka dia jadi kosong. Manakala di sini pula 27,000. Tolak. Okay. 27,000 tolak 27,000. Jadi dalam statement of financial position ni kita campur tolak aja. Tetapi sebenarnya dia melibatkan debit kredit lah. Sebagaimana kita tunjukkan tadi, kita ada debit dan kredit. Okay. Tapi dalam statement of financial position ni kita tunjukkan dia sebagai campur dan tolak saja. Okay. Dan kita lihat di sini, ya. Akhirnya loan to S ni nilai dia kosong. Sebab tu kita tak tunjuk sebab kosong, kan. Dan di sini pun jadi kosong. Ya, di sini pun jadi kosong. Okey. So itulah dia intercompany transaction and balances, ya. Intercompany transaction and balances. Jadi kalau kita nak sambung hari ni untuk topik yang berikutnya, dia panjang juga. So kita tak akan sambunglah. Kita insya-Allah akan sambung pada hari Rabu topik tu. Dan topik intercompany transaction and balances ni
memang dalam setiap soalan peperiksaan akan ada. Dalam soalan assignment pun ada, dalam soalan peperiksaan pun adalah kita company ni. Okay, begitu juga dengan revaluation tadi. So kita untuk item tambahan kita dah belajar dua, iaitu yang pertama revaluation, yang kedua adalah intercompany transaction. InsyaAllah pada hari Rabu nanti kita akan tengok pula preferential capital and debentures in subsidiary. Okay kelas, ada apa-apa soalan nak tanya? Mungkin masa kita ada lebih sikit lagi, ada 5 minit ataupun lebih. Tetapi kita tak akan sempat untuk kita nak, kalau nak masuk tajuk baru preferential capital tak sempat lah. Jadi kita akan cover pada kelas yang akan datang. Okay, ada apa-apa soalan nak tanya berkaitan dengan intercompany ataupun revaluation? Tak ada, boleh faham ya? Boleh. Okay, alhamdulillah kalau boleh ya. Jadi kita yang lain-lain, yang bersuara seorang saja ni kelas ni hari ni. Kalau yang lain boleh. Okay. Tak apalah ya, saya mengharapkan semuanya boleh lah. Saya harap semuanya supaya semua boleh faham tajuk ni. Sebab tajuk consolidated financial statement ni kita cover pada dalam masa yang begitu panjang lah. Okay, so kalau semua okay, jadi kita akan bersurai lah. Kita sudahi dengan surah Wal As. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you sir. Thank you sir.